anda guna SIM card Tuan Wow, anda diberikan hairan kematian sebanyak RM2,000. Anda memang sudah gunakan SIM card. Setiap hari, setiap masa anda SMS, call dan top up. Setiap bulan anda membayar top up. Tetapi dengan menggunakan SIM card Wow, anda bukan sahaja boleh SMS, call dan internet, tetapi anda diberikan hairan kematian sebanyak RM2,000. Family anda, saudara mara, kawan-kawan, semua antara kita biasanya membayar komitmen untuk hairat kematian. Tetapi bayangkan, ada juga di kalangan sahabat-sahabat keluarga kita yang tidak berkemampuan, terpaksa tidak membayar hairat kematian tetapi menggunakan handphone setiap bulan. Jadi dengan menggunakan SIM card Tuan Wow, mereka boleh menggunakan handphone setiap bulan, membayar komitmen setiap bulan, tetapi mereka telah dibekalkan hairat kematian sebanyak RM2,000 secara percuma. Bayangkan, jika anda menukarkan SIM card semua ahli keluarga anda kepada SIM card Tuan Wow, anda seolah-olah telah memberikan sumbangan RM2,000 kepada mereka semua.